Main apa tu? Kau nak main apa? You, you, cubalah panjat tu. I pegang you nak. Kenapa? You kalau pandai panjat tu, you jadi macam tiger tau. Tiger kuat tau. Pak, you tengok atas sekali apa? Tiger kan? Nak? Nak try nak? I tahan lah you. You tak jatuh punya. Jom. Tu pun tiger buat atas dia. Yang ni helang. Ha? Nak, nak try nak? Ha? Jomlah, I teman you, jom. I naik dululah. Tak boleh sebab dia kecil je ni untuk budak-budak. Dia nak dia dah. Buat apa tu? You main gelongsor pula. Tak nak? Kita tengok ini awak kakak tu. You boleh buat macam kakak tu. Awak hebat pak kakak tu. Mana nampak? Ha? Nak lagi hebat kalau you pandai panjat tu. Tapi papa you jangan buat ni. Buat apa? Mana? Ni. Buat. Buat jumpa you. Buatlah. Yo yo. Yo, cuba naik gelongsor tu. Naik gelongsor tu. Buat ni. Mana? Turun. Cepat turun. Boleh naik ke situ? Tunggu gelosor lah.